Apa kabar murid-murid? Hari ini kita akan belajar tema 5, Bijak Sains, Teknologi dan Inovasi pada muka surat 77. Sebelum kita mula, marilah kita belajar beberapa istilah yang penting. Sains, 科学, cahaya matahari, 阳光, deria manusia, 人的感官. Teknologi, keji, tong sampah pintar, 智慧垃圾桶, buku digital, 电子书. Reka cipta, 设计, penyangkut tisu, 纸巾夹. Murid-murid, dalam gambar ini ialah 纸巾夹, penyangkut tisu, yang dibuat daripada penyidai baju. 这个纸巾夹呢是使用衣夹做成的. Bag pintar, 电子书包. Oke, murid-murid, sekarang kita lihat gambar dan bina ayat ataupun bercerita tentang gambar tersebut. Lihat gambar pertama. Gambar pertama terdapat tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan perlu cahaya matahari untuk tumbesaran. 植物呢需要阳光来成长发育. Deria manusia, hidung dan lidah ialah deria manusia. 我们看这个图, hidung, 鼻子和舌头, 是我们的感官, ialah deria manusia. Kita sambung lihat gambar ketiga. Tong sampah pintar. 这个垃圾桶呢,可以自动打开的哦. Tong sampah pintar boleh terbuka secara automatik. Automatiknya,是自动. Kita sambung. Gambar yang keempat, buku digital. Buku digital boleh mengeluarkan bunyi dan suara. 这个电子书呢,它会发出声音的. Sekarang kita lihat gambar yang kelima, penyangkut tisu. Okay. Kita boleh mereka cipta penyangkut tisu menggunakan penyangkut baju. Mana kai suyong penyangkut baju? Ijia, mereka cipta penyangkut tisu. Lai faming, lai seji, zijing jia. Dan gambar yang terakhir, bag pintar. Bag pintar dilengkapi ciri-ciri keselamatan. 这个电子书包呢,它有它自己的安全设备. Sampai di sini saja, murid-murid. Terima kasih. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa subscribe dan like video saya ini. Bye-bye.